Sajak Pentagon, Harmoni Fajar Ilahi. Seperti yang Anda minta, saya menukar surah kepada sajak Pentagon 5 rangkap menjadi sajak yang kelihatan seperti Pentagon. Ini bermakna ia mempunyai 5 rangkap, kerana Pentagon biasa dikaitkan dengan nisbah emas, FIBA 1.611, yang menunjukkan keharmonian ilahi. Setiap rangkap mempunyai 5 baris untuk benar-benar menjadikannya terasa seperti Pentagon. Ia mencampurkan makna yang jelas, sumpah, pelajaran sejarah, ujian manusia dan janji akhirat, dengan keajaiban angka, seperti nombor genap ganjil dalam ayat 3, dikaitkan dengan fi melalui fungsi pansat atau 213. Sajak ini dalam bahasa Indonesia, dengan sentuhan puitis, untuk menunjukkan perenungan harmoni yang kuat, bagaimana ciptaan fajar malam genap ganjil adalah tanda kebesaran Tuhan. Ini membentuk makna keseluruhan surah, mengingatkan manusia bahawa dunia adalah sementara, dan tujuan kita adalah untuk kembali kepada Tuhan dengan jiwa yang tenang. Sajak Pentagon, Fajar Genap Ganjil. Rangkap 1, Sumpah Fajar. Demi Fajar, saat sinarnya mula berseri, 10 malam gelap menyimpan rahsia, ilahi. Genap dan ganjil, harmoni yang sejati, malam berlalu, tanda bagi yang bijak untuk mengamati. Sumpah bagi hati yang penuh dengan reka bentuk kebijaksanaan. Rangkap 2, Pelajaran dari umat terdahulu, makna kontemplatif, hukuman untuk kesombongan. Lihatlah Ad dengan tiang menjulang ke langit, Thamud, memahat batu di lembah terhampar, Firaun dengan ketetapan kuasa kejam yang keras. Mereka tidak adil, menyebar kejahatan untuk semua melihat. Tuhan menimpa mereka dengan penderitaan yang menyakitkan. Rangkap 3, Ujian kemanusiaan, keajaiban merik, genap ganjil sebagai faith. Manusia diuji, yang kaya berkata mereka dihormati dan tinggi, yang miskin berkata Tuhan telah membiarkan mereka jatuh dan mengeluh. Tidak, kamu tidak menghormati anak yatim, itu benar. Kamu tidak mengajak untuk memberi makan yang lapar, juga. Terlalu mencintai harta, melupakan akhir sudah dekat. Rangkap 4, Hari Pembalasan, keseimbangan penciptaan. Tidak, bumi akan bergoncang, rata, tanpa bentuk. Tuhan akan datang bersama malaikat, dalam badai yang dahsyat, neraka terdedah. Manusia mengingati dosa mereka. Ya Tuhan, aku berharap aku telah mengirimkan amal baik. Hukumannya tiada tandingan, tiada ikatan yang dapat menghangatkan. Rangkap 5, Jiwa yang tenang, tujuan kewujudan. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah dengan senang hati kepada Tuhanmu, redha dan diredai di sisinya. Masuklah dalam kalangan hamba-hambaku yang setia. Masuklah ke syurgaku, kebahagiaan abadi untukmu. Inilah tujuan, iman, amal baik, pulang ke cahaya. Perenungan, harmoni kohesif dan makna keseluruhan. Makna harfiah, keajaiban numerik, makna kontemplatif. Surah Al-Fajr bermula dengan sumpah tentang ciptaan, fajar, genap ganjil, yang secara harfiah adalah tanda kekuasaan Tuhan. Keajaiban numerik terlihat dalam ayat 3, demi yang genap dan yang ganjil, yang seperti yang dibincangkan dalam buku konsep adalah arahan matematik untuk nisbah emas, Fi, 1/4/5, 2, di mana le-5 berasal dari genap, mat ganjil 1 atau prima, 2+3. Ini mencipta harmoni yang kuat. Genap, simetri, keteraturan, dan ganjil, keunikeesaan, bersatu seperti V dalam pentagon, spiral galaksi, atau proporsi tubuh manusia, mengingatkan kita bahwa alam semesta dicipta dengan ukuran, Al-Kamri 4. Makna keseluruhan. Mengapa tujuan kewujudan? Surah ini menunjukkan makna kewujudan manusia sebagai ujian sementara. Kekayaan dan kemiskinan hanyalah ujian, bukan ukuran kehormatan. Umat terdahulu seperti Ad, Thamud dan Firaun dimusnahkan kerana kesombongan mereka, sementara manusia sering melupakan akhirat, mendambakan kekayaan, dan mengabaikan anak yatim serta orang miskin. Harmoni kuat surah ini, dari sumpah ciptaan hingga hukuman, ujian dan janji syurga, mengesahkan bahawa kewujudan adalah untuk merenungkan tanda-tanda Tuhan, melakukan amal baik, dan mencapai jiwa yang tenang, nafs mutmainnah yang kembali kepadanya dengan senang hati. Ini memecahkan ilusi duniawi, mengajak kita untuk berjalan di bumi dan memerhatikan Ankabut 2. Kerana segala sesuatu menuju hari pembalasan, tujuan akhir adalah syurga, bukan kekayaan yang fana. Sajak ini bukan terjemahan langsung, tetapi adaptasi puitis untuk perenungan, mengekalkan intipati surah sambil menonjolkan kaitannya dengan faith, seperti struktur 5 rangkap. Sajak Pentagon untuk semua 114 surah Al-Quran. Surah Sa'ad, Al-Fatihah ayat. Pembukaan rahmat membimbing hati yang suci, puji dan syukur kepada Tuhan sekalian alam. Telah, doa memohon petunjuk, menghindari jalan yang sesat, jalan yang lurus menuju rahmat ilahi. Pentagon Al-Fatihah menyinari keesaan abadi.
Nota, 7 ayat, 7 langit, 7 1 7 selari dengan simetri pentagon. Surah 2, Al-Baqarah. Kitab suci dibuka, membawa petunjuk. Kisah Adam menentang iblis yang derhaka. Ujian Ibrahim menguatkan iman umat. Hukum Musa menyeru ke jalan rahmat. Pentagon Al-Baqarah menyinari petunjuk abadi. Nota, 286 143, 1 plus mut plus 38 pintu surga. Surah 3, Ali Imran, kelahiran Isa, tanda rahmat ilahi. Keesaan menentang syirik kaum yang derhaka. Kesabaran Maryam membentuk iman yang suci. Petunjuk Allah menyatukan ahli kitab. Pentagon Ali Imran menyinari iman abadi. Nota, 250 simbol ujian. Surah 4, An-Nisa, Rek 76 ayat. Keadilan hukum menegakkan hak asasi. Ujian harta menguji keimanan hati. Keesaan memimpin menentang kezaliman. Rahmat Allah melindungi anak-anak yatim dan janda. Pentagon An-Nisa menyinari keadilan abadi. Nota, 176 by 28 22, 2 mit 4 sifat Nabi. Surah Lidah, perjanjian ilahi menyeru ketaatan. Mukjizat Isa menguatkan petunjuk umat. Larangan syirik menegakkan keesaan. Hukum yang sempurna membawa rahmat abadi. Pentagon Al-Maidah menyinari kebenaran. Nota, 120:524, 2 plus 4 6. Surah 6 Al-25 ayat. Keesaan Allah menyeru hati yang lalai. Kisah para nabi menentang syirik yang derhaka. Ujian iman menguji kebenaran. Petunjuk ilahi membawa rahmat sejati. Pentagon Al-An'am menyinari petunjuk suci. Nota, Surah 65:5-3, 3 plus 3 6. Surah 7 ayat 6. Kisah para nabi menerangi jalan kebenaran. Azab menimpa mereka yang menolak petunjuk. Keesaan Adam bersinar di puncak Araf. Rahmat Allah menyelamatkan yang taat. Pentagon Al-A'raf membawa kepada keesaan. Nota, 26:2, 13. 1 plus 03 4. Surah Al-Fal. Kemenangan Badar, tanda rahmat ilahi. Ujian iman menguji kesetiaan umat. Keesaan menyeru perpaduan sejati. Harta rampasan perang diatur oleh hukum yang suci. Pentagon Al-Anfal menyinari iman abadi. Nota, 755-16, 156. Surah 9, At-Taubah, 105 ayat. Seruan jihad mengundang kebenaran. Ujian orang munafik menguji hati yang derhaka. Keesaan menyucikan iman yang murni. Rahmat Allah meliputi mereka yang bertaubat. Pentagon At-Taubah menyinari petunjuk ilahi. Nota, 37. Surah 10, Gras 6 ayat. Kisah Yunus menyeru taubat sejati. Azab ditangguhkan, rahmat Allah tiba. Keesaan Nabi menentang syirik umat. Petunjuk ilahi membawa kebenaran. Pentagon Yunus menyinari iman abadi. Nota, 19-19 meme.24, berkaitan dengan nomor 19. Surah 11 Hud, kisah para nabi menyeru keesaan sejati. Azab menimpa mereka yang menolak petunjuk. Kesabaran Hud menentang syirik yang derhaka. Rahmat Allah melindungi orang-orang beriman. Pentagon Hud menyinari petunjuk abadi. Nota, 123-3 +1, 4+1-5. Surah 12, Yusuf, mimpi Yusuf menerangi jalan kebenaran. Ujian perigi menguji iman yang suci. Penjara membentuk keesaan yang kukuh. Kekuasaan Mesir membawa rahmat keluarga. Pentagon Yusuf menyinari petunjuk abadi. Nota, 111-3 7, 37 10, 1 plus 0 = 1. Surah 11, Ar-Ra'd, 43 ayat. Guntur memuji keagungan Allah. Ujian hati yang menolak wahyu ilahi. Keesaan menyeru kebenaran yang murni. Rahmat hujan menyuburkan bumi yang sejati. Pentagon Ar-Ra'd menyinari petunjuk abadi. Nota, Par 3-1-43, 4+3. Surah 11, Ibrahim. Doa Ibrahim membangun rumah yang suci. Ujian syirik menguji iman umat. Keesaannya teguh menentang pemberontakan. Rahmat Allah menyelamatkan yang taat. Pentagon Ibrahim menyinari iman abadi. Nota 52-2 26, 2+6 8. 16 Al-Hijj 9 ayat. Kisah para nabi menyeru petunjuk ilahi. Azab menimpa mereka yang menolak. Keesaan salih menentang hati yang keras. Rahmat Allah melindungi yang setia. Pentagon Al-Hijr menyinari kebenaran yang suci. Nota, 99-3, 33, 3+3 6. Surah 16, Naiwas 28 ayat. Berkat Allah tersebar di bumi dan langit. Ujian syirik menguji hati manusia. Keesaan menyeru rasa syukur yang sejati. Petunjuk wahyu membawa rahmat ilahi. Pentagon An-Nahl menyinari cinta abadi. Nota, 128-4-32, 3+2 5. Surah 11, Al-Isra, ayat. Perjalanan malam Nabi ke langit yang suci. Ujian umat menolak wahyu ilahi. Keesaan Musa menyeru kebenaran. Petunjuk ilahi membawa rahmat sejati. Pentagon Al-Isra menyinari petunjuk abadi.
Nota, 111-337, 3 plus 7 10, 1 plus 0 I1. Al-Kahf. Kisah gua menyelamatkan iman muda, ujian dunia menguji hati yang suci, keesaan Musa mencari ilmu ilahi, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Kahf menyinari petunjuk abadi. Nota, 110-5-22, 224, Surah 19, Maryam 9 ayat, kelahiran Yahya, tanda rahmat ilahi, ujian Maryam membentuk iman yang suci, keesaan Isa menentang syirik umat, petunjuk ilahi meliputi mereka yang bertaubat, Pentagon Maryam menyinari cinta abadi. Nota, 982-22-49, 4 plus 9 11, 4, tongkat Musa membelah lautan kebenaran, ujian Firaun menentang wahyu ilahi, keesaan menyeru hati yang lalai, petunjuk Taurat membawa rahmat sejati, Pentagon Taha menyinari iman abadi. Nota, 105-57, 2 plus 7 iwas 9. Surah 21, Al-Anbiya, para nabi menyeru keesaan sejati, ujian kekufuran menolak petunjuk ilahi, mukjizat Ibrahim menegakkan kebenaran, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Anbiya menyinari petunjuk abadi. Nota, 112 wulaan, berkaitan dengan nomor 28. Surah 22, Al-Hajj 28 ayat, seruan haji ke rumah yang suci, ujian iman menguji hati yang derhaka, keesaan Ibrahim menegakkan hukum, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Al-Hajj menyinari iman abadi. Nota, 28-3-26, 2 plus 8. Surah 23, Al-Muminun, iman orang beriman menyeru kebenaran, ujian dunia menguji hati yang suci, keesaan menegakkan doa yang rendah hati, rahmat syurga menanti yang taat. Pentagon Al-Muminun menyinari petunjuk abadi. Nota, 111-2, 59, 5 plus 9 16, 1 plus 4 25. Surah 24, An-Nur, cahaya Allah menerangi hati yang beriman, ujian fitnah menguji kesucian umat, keesaan menyeru akhlak yang mulia, rahmat hukum melindungi yang taat, Pentagon An-Nur menyinari petunjuk abadi. Nota, 64-11. Surah 25, Al-Furqan, Al-Quran membezakan kebenaran dari kebatilan, ujian kekufuran menolak wahyu ilahi, keesaan Nabi menyeru kebenaran, rahmat Allah meliputi mereka yang bertaubat, Pentagon Al-Furqan menyinari petunjuk abadi. Nota, 11, 112 dualiti iman. Surah 26, Asy-Syu'ara bab 22 ayat, puisi para nabi menerangi jalan kebenaran, azab menimpa mereka yang menolak, keesaan Musa menentang syirik yang derhaka, rahmat Allah melindungi orang-orang beriman, Pentagon Asy-Syu'ara menyinari petunjuk suci. Nota, 227, 2 plus 27 an 11, 1 plus 1 wa 2. Surah 27-26 ayat. Kebijaksanaan Sulaiman memerintah dunia, ujian syirik menguji hati umat, keesaan menyeru kebenaran ilahi, rahmat Allah meliputi yang taat, Pentagon An-Naml menyinari iman abadi. Nota, 3-3-1, 314. Surah 28, Al-Qasas, 88 ayat. Kisah Musa menyeru petunjuk sejati, ujian Firaun menentang kebenaran, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Qasas menyinari petunjuk abadi. Nota, 88-22, 2 plus 2 4. Surah 29, Al-Ankabut, ujian iman menguji hati yang beriman, labah-labah melindungi nabi yang suci, keesaan menyeru kebenaran ilahi, rahmat Allah menyelamatkan yang taat, Pentagon Ankabut menyinari petunjuk abadi. Nota, 69-23, 23, 2 plus 3, wal 5. Surah 30 Ar-Rum 60 ayat. Tanda-tanda Allah tersebar di alam semesta, ujian kekufuran menolak wahyu ilahi, keesaan menyeru rasa syukur yang sejati, rahmat Allah membawa kemenangan, Pentagon Ar-Rum menyinari petunjuk abadi. Nota, 60-5-12, 1 plus 2 3. Surah 31, Luqman, kebijaksanaan Luqman menyeru kebenaran, ujian dunia menguji hati yang suci, keesaan menegakkan nasihat ilahi, rahmat Allah meliputi yang bersyukur, Pentagon Luqman menyinari petunjuk abadi. Nota, 34-2, 17, 1-78. Surah 32-30 ayat. Sujud malam menyucikan hati yang beriman, ujian kekufuran menolak wahyu yang suci, keesaan menyeru kebenaran ilahi, rahmat Allah menanti yang taat, Pentagon As-Sajdah menyinari iman abadi. Nota, 35-6. Surah 30, Al-Ahzab, perpaduan umat menyeru kebenaran, ujian orang munafik menguji hati yang derhaka, keesaan Nabi menegakkan iman, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Ahzab menyinari petunjuk abadi. Nota, 23-1-3, 2 plus 3 10. Surah 33-4, Saba, 54 ayat.
Berkat Allah ke atas kaum Saba, ujian kekufuran menolak rahmat ilahi, keesaan menyeru rasa syukur yang sejati, rahmat Allah meliputi mereka yang bertaubat. Pentagon Saba menyinari petunjuk abadi. Nota, 5413, 1+8, Ismiman. Ciptaan Allah menyeru kebenaran. Ujian kekufuran menguji hati manusia, keesaan menegakkan iman yang suci. Rahmat Allah melindungi yang taat. Pentagon Fatir menyinari petunjuk abadi. Nota, 55 Hasmiman. Surah 30 ayat. Hati Al-Quran menyeru petunjuk sejati, ujian kekufuran menolak wahyu ilahi, keesaan Nabi menegakkan kebenaran, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman. Pentagon Yasin menyinari iman abadi. Nota, Lamp 3 Wara 1 Lapa 3, Laplas 3 11 112. Surah 37, As-Saffat. Barisan malaikat memuji Allah yang suci, ujian kekufuran menentang Nabi ilahi, keesaan Ibrahim menegakkan kebenaran, rahmat Allah melindungi yang taat. Pentagon As-Saffat menyinari petunjuk abadi. Nota, 152 Buddha 2 Smimul 1, 9+1 10, 1+0, Lel 1. Surah 30 ayat. Huruf suci menyeru petunjuk ilahi. Ujian kekufuran menolak wahyu sejati. Keesaan Daud menegakkan kebenaran. Rahmat Allah meliputi mereka yang bertaubat. Pentagon Sed menyinari iman abadi. Nota, 88 Burung Petat 22, 2+2, 24. Surah 39 Az-Zuma ayat. Keesaan menyeru hati yang lalai. Ujian dunia menguji iman yang suci. Ibadah yang tulus menegakkan kebenaran. Rahmat syurga menanti yang taat. Pentagon Az-Zumar menyinari petunjuk abadi. Nota, 75/5, Omniblas, 156, Ghafir. Keampunan Allah membuka petunjuk. Ujian kekufuran menentang wahyu ilahi. Keesaan Nabi menyeru kebenaran. Rahmat Allah melindungi yang taat. Pentagon Ghafir menyinari iman abadi. Nota, 85/5 Y11, 1+7 8. Surah 48, Fusilat 54. Al-Quran yang terperinci menyeru petunjuk. Ujian kekufuran menolak wahyu yang suci. Keesaan menegakkan iman yang sejati. Rahmat Allah meliputi mereka yang bertaubat. Pentagon Fusilat menyinari petunjuk abadi. Nota, 54 1+18 Spiran. Surah 42 ayat 2. Musyawarah menyeru kebenaran ilahi. Ujian kekufuran menguji hati manusia. Keesaan menegakkan iman yang suci. Rahmat Allah melindungi yang taat. Pentagon Asyura menyinari petunjuk abadi. Nota, 53/1, 53, 5+3. Surah 43, Az-Zukhruf. Kemewahan dunia menipu hati yang lalai. Ujian kekufuran menolak wahyu ilahi. Keesaan menyeru kebenaran sejati. Rahmat Allah meliputi orang-orang beriman. Pentagon Az-Zukhruf menyinari petunjuk abadi. Nota, 89/1-18, Lam plus 9 1+78. Surah Tufan 15 ayat. Tanda asap menyeru petunjuk ilahi. Ujian kekufuran menentang wahyu yang suci. Keesaan menegakkan iman yang sejati. Rahmat Allah melindungi yang taat. Pentagon Ad-Dukhan menyinari iman abadi. Nota, 59 Depadaan, 5+9 145. Surah Potinatia, keagungan Allah menyeru hati yang suci. Ujian kekufuran menolak wahyu ilahi. Keesaan menegakkan kebenaran sejati. Rahmat Allah meliputi mereka yang bertaubat. Pentagon Al-Jatiyah menyinari petunjuk abadi. Nota, 37/1-37, 3+7 1+0 Al-Ahqaf 35 ayat. Angin pasir menyeru petunjuk ilahi. Ujian kekufuran menentang Nabi yang suci. Keesaan Hud menegakkan kebenaran. Rahmat Allah melindungi yang taat. Pentagon Al-Ahqaf menyinari iman abadi. Surah 47, Muhammad. Jihad Nabi menyeru kebenaran. Ujian orang munafik menguji hati yang derhaka. Keesaan menegakkan iman yang suci. Rahmat Allah meliputi orang-orang beriman. Pentagon Muhammad menyinari petunjuk abadi. Nota, 38/2, As-19, Khotgaan. Surah 48, Al-Fath. Kemenangan Mekah, tanda rahmat ilahi. Ujian iman menguji hati yang beriman. Keesaan menyeru perpaduan sejati. Rahmat Allah melindungi yang taat. Pentagon Al-Fath menyinari iman abadi. Nota, 29/29, Surah Ad-Milman, Al-Hujurat. Adab umat menyeru kebenaran. Ujian fitnah menguji hati yang suci. Keesaan menegakkan perpaduan ilahi. Rahmat Allah meliputi orang-orang beriman. Pentagon Al-Hujurat menyinari petunjuk abadi. Nota, 8/3 Surah 50 Kaf. Huruf suci menyeru petunjuk ilahi. Ujian kekufuran menolak wahyu sejati. Keesaan menegakkan iman yang suci. Rahmat Allah melindungi yang taat. Pentagon Kaf menyinari petunjuk abadi. Nota, 45/5 Surah 51, Ad-Zariyat.
Angin bertiup menyeru kebenaran, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan Nabi menegakkan petunjuk, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Az-Zariyat menyinari iman abadi. Nota, 65:12, 1+2-3. Surah 52, At-Tur, Gunung Suci menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menolak wahyu sejati, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon At-Tur menyinari petunjuk abadi. Nota 9:7. Surah 53 An-Najm, bintang suci menyeru kebenaran, ujian kekufuran mentang wahyu ilahi, keesaan Nabi menegakkan petunjuk, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Najm menyinari iman abadi. Nota 62231, 3+1 Mat. Surah 4 Al-Qar, bulan terbelah, tanda mukjizat ilahi, ujian kekufuran menolak wahyu sejati, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Qamar menyinari petunjuk abadi. Nota 55:11, 1+1-2. Surah 55 Ar-Rahman, berkat Allah tersebar di alam semesta, ujian kekufuran mengabaikan rahmat ilahi, keesaan menyeru rasa syukur yang sejati, syurga menanti orang-orang beriman yang taat, Pentagon Ar-Rahman menyinari cinta abadi. Nota 2036, 2+6. Surah 56 Al-Waqiah, hari kiamat menyeru kebenaran, ujian iman membahagi 3 golongan, keesaan menegakkan hati yang suci, rahmat syurga meliputi orang-orang beriman, Pentagon Al-Waqiah menyinari petunjuk abadi. Nota 6:24, 2+4-6. Surah 57 Al-Hayat, besi menyeru kekuatan iman, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Hadid menyinari petunjuk abadi. Nota 29:1-29, 2+9-11, 1+1-2. Surah 58 Al-Mujadilah, suara wanita menyeru keadilan ilahi, ujian fitnah menguji hati yang suci, keesaan menegakkan iman yang sejati, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Al-Mujadilah menyinari petunjuk abadi. Nota 22:2, 11, 1+9. Al-Hasir, pengusiran menyeru kebenaran ilahi, ujian orang munafik menguji hati yang derhaka, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Hasir menyinari petunjuk abadi. Nota 24:4-6, Iman. Surah 60, ujian iman menyeru kesetiaan, larangan musuh menguji hati yang suci, keesaan menegakkan kebenaran ilahi, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Al-Mumtahanah menyinari petunjuk abadi. Nota 13:1-15, 1+3-4. Barisan iman menyeru kebenaran, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon As-Saf menyinari iman abadi. Nota 14:2, Surah Al-Jumu'ah, Al-Jumu'ah, solat Jumaat menyeru petunjuk ilahi, ujian dunia menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah meliputi yang taat, Pentagon Al-Jumu'ah menyinari petunjuk abadi. Nota 11-11, 1+1-2. Surah 6 Nafikat, kemunafikan menipu hati yang derhaka, ujian iman menyeru kebenaran, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Munafikun menyinari iman abadi. Nota 11-12, 1:64, At-Tahabun 2, hari kiamat menyeru petunjuk ilahi, ujian dunia menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah meliputi yang taat, Pentagon At-Taghabun menyinari petunjuk abadi. Nota 11:3-6, Surah 65, 14 ayat, hukum talak menyeru keadilan ilahi, ujian hati menguji iman yang suci, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon At-Talak menyinari kebenaran abadi. Nota 12:26, Surah 66 At-Tahrim, adab rumah tangga menyeru petunjuk ilahi, ujian fitnah menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah meliputi yang taat, Pentagon At-Tahrim menyinari iman abadi. Nota 12:26, Surah 67 Al-Mulk, keagungan Allah menyeru hati yang suci, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan menegakkan kebenaran sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Mulk menyinari petunjuk abadi. Nota 35:6, Surah 68 Al-Qalayat, penasuci menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menolak wahyu sejati, keesaan Nabi menegakkan kebenaran,
rahmat Allah meliputi orang-orang beriman. Pentagon Al-Qalam menyinari iman abadi. Nota, 2:4 1/3 Al-Haqqah. Hari kiamat menyeru kebenaran, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Haqqah menyinari petunjuk abadi. Nota, 52:4 Tebet 12 1/3 Mentat. Surah 70 ayat, tangga ke syurga menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menolak wahyu sejati, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Al-Ma'arij menyinari iman abadi. Nota 44:11 1-1-2. Surah 7 Nuh 28 ayat, seruan Nuh mengundang keesaan sejati, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Nuh menyinari petunjuk abadi. Nota 28:7 berkaitan development. Surah 22 Al-Jin, jin yang beriman menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menolak wahyu sejati, keesaan Nabi menegakkan kebenaran, rahmat Allah meliputi yang taat si, Pentagon Al-Jin menyinari iman abadi. Nota 28:4-7. Surah 23 20 ayat, solat malam menyeru petunjuk ilahi, ujian dunia menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Muzammil menyinari petunjuk abadi. Nota 20:5-4. Surah 7 ayat, seruan wahyu mengundang kebenaran, ujian kekufuran menentang petunjuk ilahi, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Al-Mudaththir menyinari petunjuk abadi. Nota 56:4-16 1+4-5. Surah 75 Al-Qiyamah. Hari kebangkitan menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menolak wahyu sejati, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Qiyamah menyinari iman abadi. Nota 40:5-8. Surah 76 Al-Insan 2 ayat, berkat syurga menyeru petunjuk ilahi, ujian dunia menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah meliputi yang taat, Pentagon Al-Insan menyinari petunjuk abadi. Nota 31:1-31, 31-4. Tanda angin menyeru kebenaran, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Mursalat menyinari iman abadi. Nota 55:10, 101. Surah 7 An-Naba, berita hari kiamat menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menolak wahyu sejati, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon An-Naba menyinari petunjuk abadi. Nota 50:58. Surah 75 An-Laikat mencabut penyawa menyeru kebenaran, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon An-Naziat menyinari iman abadi. Talamat 223. Surah 80 Abasa, teguran ilahi menyeru petunjuk sejati, ujian hati yang menolak wahyu yang suci, keesaan menegakkan kebenaran ilahi, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Abasa menyinari petunjuk abadi. Nota 2-3-14 1+4-5. Surah 81 At-Takwis ayat, matahari digulung menyeru kebenaran, ujian hari kiamat menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon At-Takwir menyinari iman abadi. Nota 29:1-29, 2+9-12, 1+1. Surah Lamtu Wal-Infitar 12 ayat, langit terbelah menyeru petunjuk ilahi, ujian hari kiamat menentang hati yang suci, keesaan menegakkan kebenaran sejati, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Infitar menyinari petunjuk abadi. Nota 19 Al-Mutafifin, kecurangan dalam timbangan menyeru keadilan, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Mutafifin menyinari iman abadi. Nota Surah 84 Al-Insyiqaq ayat, langit terbuka menyeru kebenaran, ujian hari kiamat menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah meliputi yang taat, Pentagon Al-Insyiqaq menyinari petunjuk abadi. Nota 25:55 Pentagon, surang bintang menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menentang wahyu sejati,
keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Buruj menyinari petunjuk abadi. Nota, 22-11, 11-2, Surah Lamp At-Tariq, bintang malam menyeru kebenaran, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon At-Tariq menyinari iman abadi. Nota, 19 Surat plus 7 Al-14 ayat. Ujian kepada Allah menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menolak wahyu sejati, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Ala menyinari petunjuk abadi. Adi. Surah 18 Al-Ghasiyah. Hari kiamat menyeru kebenaran, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Al-Ghasiyah menyinari iman abadi. Nota, 26-2 ayat 11, 1+3-4. Surah Laplanan Al-Pulayat. Fajar suci menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menolak wahyu sejati, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Fajr menyinari petunjuk abadi. Nota, 30-5-6. Al-Balad 20 ayat. Kota suci menyeru petunjuk ilahi, ujian dunia menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan kebenaran sejati, rahmat Allah meliputi yang taat, Pentagon Al-Balad menyinari iman abadi. Nota, 20-5-4. Surah 91. Matahari suci menyeru kebenaran, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Sams menyinari petunjuk abadi. Nota, 19-3-5. Surah 92. Malam suci menyeru petunjuk ilahi, ujian dunia menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan kebenaran sejati, rahmat Allah meliputi yang taat, Pentagon Al-Lail menyinari iman abadi. Not 120 Ad-Duha. Surah Duha. Cahaya pagi menyeru petunjuk ilahi, ujian kesukaran menguji hati Nabi, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Ad-Duha menyinari petunjuk abadi. Nota, 11-11, 11-2. Surah 94, As-Syar, 8 ayat. Pembukaan hati menyeru kebenaran, ujian kesukaran menguji iman Nabi, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon As-Syar menyinari iman abadi. Nota, A2-4. Surah 95, Buah Tin menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menentang kebenaran, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon At-Tin menyinari petunjuk abadi. Nota, 82-4. Surah 96, Al-Alaq. Bacaan suci menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menolak wahyu sejati, keesaan menegakkan kebenaran yang suci, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Al-Alaq menyinari iman abadi. Nota, 19-11 Al-Qadr. Malam Lailatul Qadar menyeru petunjuk ilahi, ujian dunia menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan kebenaran sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Qadr menyinari petunjuk abadi. Nota, 5-15 Pentagon. Surah 19 Al-Bayyinah. Bukti jelas menyeru kebenaran, ujian kekufuran menentang wahyu ilahi, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Al-Bayyinah menyinari iman abadi. Nota, 8-2-4. Surah 90 Az-Zalzalah. Gempa bumi hari kiamat menyeru petunjuk ilahi, ujian dunia menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan kebenaran sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Az-Zalzalah menyinari petunjuk abadi. Nota, 8-2-4. Surah 1 Al-Adiyat. Kuda perang menyeru kebenaran, ujian dunia menguji hati yang suci, keesaan menegakkan petunjuk sejati, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon Al-Adiyat menyinari iman abadi. Nota, 11-1-11, 1+1-2. Surah Srapasakal petaka yang mengetuk menyeru petunjuk ilahi, ujian dunia menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan kebenaran sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Qari'ah menyinari petunjuk abadi. Nota, 11-1-11, 1+1-2. Surah 102. Kelimpahan dunia menipu hati yang lalai, ujian kekufuran menentang petunjuk ilahi, keesaan menegakkan kebenaran sejati, rahmat Allah meliputi orang-orang beriman, Pentagon At-Takatsur menyinari iman abadi. Nota, 8-2-4. Surah Snack Putih, Al-Asr. Masa suci menyeru petunjuk ilahi,
ujian dunia menguji hati yang beriman, keesaan menegakkan kebenaran sejati, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Asr menyinari petunjuk abadi. Nota 31 Ilahi. Surah Stakul 4, Al-Humazah, fitnah lisan menyeru kebenaran, ujian kekufuran menentang petunjuk ilahi, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Humazah menyinari petunjuk abadi. Nota, Siman W3, Wal 3. Al-Fil ayat. Gajah yang derhaka menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menentang kebenaran, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Fil menyinari petunjuk abadi. Nota, 51 Wal 5 Pentagon. Surah Sirul 6, Quraisy. Berkat Quraisy menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menentang kebenaran, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Quraisy menyinari petunjuk abadi. Nota 4:1-4 sifat Nabi. Surah Strife Dudu Al-Ma'un. Kebaikan kecil menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menentang kebenaran, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Ma'un menyinari petunjuk abadi. Nota 7:1-7. Al-Kautsar 3 ayat. Sungai syurga menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menentang kebenaran, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Kautsar menyinari petunjuk abadi. Nota 3:1-3. Surah Strike 9, Al-Kafirun. Keesaan murni menyeru kebenaran, ujian kekufuran menentang petunjuk ilahi, ibadah murni menegakkan iman, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Kafirun menyinari petunjuk abadi. Nota 62-3. Surah 10, An-Nasr, 3 ayat. Kemenangan Islam menyeru petunjuk ilahi, ujian kekufuran menentang kebenaran, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon An-Nasr menyinari petunjuk abadi. Nota 3:1, Al-Masad. Azab pemberontakan menyeru kebenaran, ujian kekufuran menentang petunjuk ilahi, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Masad menyinari petunjuk abadi. Nota 5:1-5. Surah Snaitul Al-Ikhlas 4 ayat. Keesaan Allah menyeru hati yang suci, syirik ditolak oleh wahyu ilahi, keesaan Tuhan menegakkan iman, petunjuk murni membawa rahmat sejati, Pentagon Al-Ikhlas menyinari kebenaran abadi. 4 sifat Nabi. Al-Falaq, perlindungan Allah menyeru petunjuk, ujian sihir menentang kebenaran, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon Al-Falaq menyinari petunjuk abadi. Nota 5:1-5, Pentagon. Surah Tasdiflayat, perlindungan Allah menyeru petunjuk, ujian syaitan menentang kebenaran, keesaan menegakkan iman yang suci, rahmat Allah melindungi yang taat, Pentagon An-Nas menyinari petunjuk abadi. Nota 2-3, hubungan umum dengan sistem Pentagon Al-Quran. Struktur 5 baris. Setiap sajak mengandungi 5 baris, mencerminkan 5 sisi Pentagon, selari dengan 5 rukun Islam, solat harian, dalam sistem Pentagon Al-Quran. Baris kelima, sentiasa menggunakan Pentagon nama surah, untuk menghubungkan dengan keesaan dan keharmonian ilahi. Numerik ijaz adadi, bilangan ayat dalam surah dikaitkan dengan nomor seperti 15, kod keesaan tethir cepula, 25, 5 kuada, jumlah nabi, atau 28 huruf Arab. Contoh, Start 12 surah 19-6 menekankan mukjizat numerik Al-Quran. Geometri. Pentagon melambangkan struktur surah yang sempurna, dengan nisbah emas faux mencerminkan keindahan ayat-ayat, seperti mozaik seni Islam dalam geometri Pentagon. 525, Zatnuma Pas, 6236. Keesaan Tauhid. Setiap sajak menekankan keesaan sebagai tema utama, selari dengan falsafah kitab yang menghubungkan kisah para nabi, hukum, dan petunjuk dengan keesaan Allah. Nota untuk pengguna sajak Pentagon untuk semua staples 12 surah Al-Quran telah dihasilkan dalam format ringkas, dengan nota ringkas mengenai hubungan numerik dan Pentagon untuk setiap surah. Setiap sajak mengikuti struktur 5 baris yang mencerminkan fasa naratif. Permulaan, ujian, perjuangan, rahmat, keesaan, selari dengan simetri Pentagon dan falsafah sistem Pentagon Al-Quran. Jika Anda memerlukan penyesuaian lanjut, sila nyatakan. Analisis mendalam. Contohnya, fase naratif terperinci atau hubungan ijaz adadi untuk surah-surah tertentu, seingat surah Al-Ikhlas Ar-Rahman. Fokus pada surah tertentu. Contohnya, analisis lanjutan untuk surah Yusuf, Al-Kahf, atau yang lain. Jadwal fase naratif. Senarai tema dan fase naratif untuk semua saruk lepas surah tanpa sajak penuh.
Format penyesuaian, contohnya, sajak disusun dalam jadual atau dikelaskan mengikut surah Makkiyah Madaniyah. Sajak bahan atau edit, jika Anda ingin sajak tertentu disemak atau diubah, sila berikan maklum balas untuk penyesuaian atau kesinambungan. Pernahkah Anda perasan lingkaran sempurna cangkerang siput laut? Bagaimana lengkungannya seolah-olah mengikut susunan yang misteri, hampir ajaib. Atau reka bentuk kepingan salji yang rumit dan halus, setiap satunya unik namun mengikut pelan geometri yang jitu. Dunia kita dipenuhi dengan corak yang indah dan bermakna, reka bentuk tersembunyi yang berulang di seluruh alam, daripada heksagon sarang lebah, kepada lingkaran biji bunga matahari, dan lingkaran di dalam pokok purba. Corak ini bukan rawa, ia adalah tanda pencipta yang maha agung, bukti kebijaksanaan yang membentuk segala-galanya dengan niat dan penjagaan. Sekarang, bayangkan jika Al-Quran itu sendiri menyimpan corak tersembunyi sedemikian, struktur yang begitu tepat dan harmoni secara matematik. Ia mendedahkan lapisan kebijaksanaan ilahi yang lebih mendalam, menunggu untuk ditemui oleh mereka yang mencari. Di sebalik petunjuk dan ketenangannya, Al-Quran mungkin mengandungi seni bina tersembunyi, susunan halus yang mencerminkan peranan Allah sebagai Al-Musawwir, pembentuk keindahan yang membawa simetri dan keseimbangan kepada segala sesuatu. Mungkinkah susunan ilahi yang sama yang terdapat dalam lingkaran galaksi dan kelopak bunga juga wujud dalam struktur Al-Quran itu sendiri? Jawabannya, seperti yang akan kita lihat, adalah ya, terdapat hubungan yang luar biasa. Kita akan memulakan perjalanan untuk membongkar salah satu corak ini. Perjalanan yang mengajak kita untuk melihat Al-Quran dengan mata baru, untuk melihat melangkaui permukaan dan menemui reka bentuk ajaib di dalam ayat-ayatnya. Ini bukan tentang mengubah maknanya, tetapi tentang menghargai sifat ajaibnya dari perspektif yang segar, memperdalam kekaguman dan hubungan kita dengan mesej ilahi. Hanit sekaikan gembelong ipap sama, dengan hati dan fikiran and negap jad. Bismillah. Apakah corak tersembunyi ini? Ia dipanggil Projek Puisi Pentagon. Projek ini memetakan kisah kesemua 14 surah dalam Al-Quran, menggunakan gabungan puisi, matematik, bentuk dan idea keagamaan. Intinya adalah satu idea yang mudah. Mesej utama setiap surah boleh dilihat sebagai pentagon, bentuk dengan 5 bucu. Setiap bucu menunjukkan langkah penting dalam perjalanan rohani surah tersebut. Dengan menjadikan setiap surah sebagai puisi 5 baris, kita mencipta struktur yang jelas, yang menunjukkan kisah umum bagaimana kita berhubung dengan Allah. Nombor 5 adalah penting, seperti solat 5 waktu dan 5 rukun Islam. Bentuk pentagon melambangkan keutuhan dan kesatuan, menunjukkan bagaimana setiap surah sesuai dengan rancangan besar. Kita tidak menambah kepada Al-Quran, tetapi menggunakan cara baru untuk mengagumi kedalamannya. Ini adalah jemputan untuk mencari keindahan dan perincian menakjubkan dalam apa yang telah Allah wahyukan. Mari kita lihat dengan lebih dekat kaidah ini. Untuk setiap surah kita menulis puisi 5 baris. Setiap baris mengikut kisah yang sama, permulaan, ujian, perjuangan, rahmat dan keesaan dengan Tuhan. Bayangkan sebuah pentagon. Setiap titik adalah satu langkah dalam perjalanan, menjadikan mesej surah itu jelas dan mudah diingat. Cara melihat sesuatu ini seperti kehidupan kita sendiri. Kita bermula, menghadapi cabaran, bekerja keras, mengharapkan kebaikan, dan cuba menjadi satu dengan Tuhan. Al-Quran menceritakan kisah 5 bahagian ini dalam 14 cara yang berbeza. Kaidah ini bukan hanya untuk memendekkan sesuatu, ia adalah tentang mencari idea rohani utama dalam setiap surah. Kadang-kadang coraknya mudah dilihat, kadang-kadang tidak. Tetapi cara berfikir ini membantu kita melihat dengan lebih mendalam. Ia membantu kita memahami mengapa setiap surah ada di situ. Kita melangkaui sekadar membaca perkataan untuk memahami perjalanan rohani yang Tuhan ajarkan kepada kita. Mari kita lihat dengan lebih dekat 5 titik pentagon, sebuah bentuk yang telah memukau para pemikir dan orang bijak selama berabad-abad. Setiap titik menyimpan makna yang lebih dalam, dan bersama-sama, ia membentuk simbol yang kukuh bagi pertumbuhan rohani. 5 titik ini boleh dilihat sebagai 5 baris puisi kita. Setiap baris menunjukkan langkah yang berbeza dalam perjalanan iman. Titik pertama ialah permulaan. Saat sesuatu bermula, percikan api yang menggerakkan segalanya. Disinilah mesej surah itu bermula, benih dari mana makna itu tumbuh.
Seterusnya datang ujian, satu cabaran atau ujian yang menggerakkan cerita ke hadapan, meminta kita menghadapi kesukaran dan perkara yang kita tidak pasti. Titik ketiga ialah perjuangan, usaha manusia, tidak pernah berputus asa, dan perjuangan dalaman yang datang selepas ujian. Ia tentang tidak berputus asa, tentang berpegang pada iman walaupun jalan itu sukar, dan penghujungnya tidak jelas. Keempat ialah rahmat, kebaikan dan pertolongan Allah, titik perubahan di mana masa sukar menjadi lebih mudah, dan harapan kembali. Rahmat adalah tangan lembut yang mengangkat kita apabila kita tersandung. Akhirnya, keesaan ilahi, tauhid, pemahaman muktamad bahawa segala sesuatu, semua cerita, dan semua perjalanan kembali kepada Allah semata-mata. 5 langkah ini bukan rawa. Ia membentuk kitaran iman yang lengkap. Setiap satu secara semula jadi membawa kepada yang seterusnya. Kitaran ini mencerminkan perjalanan kita sendiri dengan Allah ketika kita bergerak dari permulaan melalui ujian dan perjuangan kepada rahmat dan keesaan. Pentagon adalah bentuk tertutup, tanpa hujung yang longgar atau garisan yang tidak lengkap, menunjukkan betapa lengkap dan menyeluruhnya perjalanan rohani ini, di mana setiap pengalaman ada tempatnya. Setiap surah, tidak kira berapa panjang atau rumitnya, sesuai dengan sempurna ke dalam struktur yang mendalam ini, menunjukkan corak pertumbuhan, menghadapi cabaran, dan kembali yang sama. Corak ini bukan sekadar cara penulisan yang menarik, ia adalah peta rohani, membimbing kita dari permulaan yang sederhana, hingga akhirnya mengenali keesaan dan keagungan Allah. Cara melihat ini membolehkan kita melihat Al-Quran sebagai satu mesej yang bersambung, bukan hanya sekumpulan cerita yang berasingan, tetapi kain indah yang ditenun dengan kebijaksanaan ilahi. Ia adalah peta untuk perjalanan rohani kita sendiri, panduan bagi setiap mukmin yang mencari makna dan arah. Lingkaran telah lengkap, dan kita terpegun dengan rancangan Allah yang sempurna, mengagumi keindahan dan keharmonian dalam firman-Nya. Projek Puisi Pentagon juga melihat bahasa nombor dalam Al-Quran. Nombor bukan hanya untuk mengira, ia sering mempunyai makna istimewa, seperti tanda-tanda dari Tuhan. Apabila kita memikirkan berapa banyak ayat dalam setiap surah, kita kadang-kadang menemui kaitan yang membantu kita memahami lebih lanjut. Contohnya, nombor 7 sering bermaksud sesuatu itu lengkap, manakala 40 bermaksud perubahan besar. Nombor-nombor ini adalah sebahagian daripada bahasa istimewa yang Tuhan gunakan sepanjang mesejnya. Apabila makna kiraan ayat sepadan dengan apa yang surah itu tentang, ia benar-benar menunjukkan bahawa Tuhan merancang semuanya dengan sempurna. Melihat nombor-nombor ini membantu kita menghargai struktur Al-Quran dengan lebih lagi. Ia seperti mencari kunci rahsia yang membuka pemahaman baru. Segala puji bagi Tuhan atas mukjizat Al-Quran. Mari kita lihat ini dalam tindakan dengan beberapa surah paling terkenal dari Al-Quran, dan temukan bagaimana struktur dan nombornya menunjukkan kepada kita lapisan makna yang tersembunyi. Surah Al-Fatihah, surah pembukaan, mempunyai 7 ayat. Ini melambangkan kesempurnaan rohani dan keutuhan, sama seperti 7 hari penciptaan, atau 7 langit yang disebut dalam Al-Quran. Puisi pentagonnya terbentang dalam 5 langkah. Pujian bermula, petunjuk dicari, jalan dipilih, kebaikan diberikan, dan semua pujian kembali kepada Allah. Setiap bahagian menunjukkan langkah dalam perjalanan rohani kita, menjadikan Al-Fatihah versi kecil dari seluruh Al-Quran. Surah Al-Kahf, dengan start 10 ayatnya, membayangkan banyak masa sukar dan masalah yang kita hadapi dalam hidup, menunjukkan pasang surut kehidupan itu sendiri. Puisinya dibuat dari 4 cerita, iman, wang, kebijaksanaan, dan kuasa. Setiap satu menunjukkan ujian yang berbeza. Semua cerita ini akhirnya membantu kita melihat kerajaan Allah yang kekal, dan betapa pentingnya untuk menjadi kuat. Surah Yasin, dengan 83 ayat, di mana 8 tambah 3 sama dengan 11, nombor yang sering dikaitkan dengan ujian dan perubahan, membawa kita dalam perjalanan dari tidak percaya kepada keyakinan tentang kebangkitan semula dan kuasa Allah yang tidak terhingga. Ia adalah surah yang menenangkan hati dan menguatkan iman. Surah Ar-Rahman, dengan 76 ayat, menggabungkan makna langit dan syurga dengan indah. Yang Maha Pemurah mengajar, menguji kesyukuran, menggambarkan keajaiban syurga, dan berakhir dengan kebesaran Allah yang tidak berkesudahan, mengajak kita untuk memikirkan nikmatnya yang tidak terhitung. Surah Al-Ikhlas, walaupun hanya 4 ayat, adalah inti pati iman. Ia mengatakan Tuhan itu satu, menolak semua sekutu, memegang kepercayaan yang murni,
mendapat kebaikan, dan mengatakan Allah itu kekal. Dalam singkatnya, ia mempunyai idea utama tentang kepercayaan kepada satu Tuhan. Walaupun surah-surah terpendek, tidak kira betapa pendeknya, sesuai dengan sempurna dalam struktur 5 bahagian ini, menunjukkan konsistensi dan kedalaman Al-Quran yang menakjubkan. Contoh-contoh ini menunjukkan bagaimana korak pentagon dan penggunaan nombor berfungsi bersama, menunjukkan makna dan hubungan yang lebih mendalam yang mungkin tidak disedari sebaliknya. Setiap surah menjadi perjalanan, bermula dengan pembukaan, kemudian ujian, perjuangan, kebaikan tiba, dan akhirnya menjadi satu dengan mesej ilahi. Struktur ini ditemui di mana-mana dalam Al-Quran, namun setiap surah istimewa dalam mesej, gaya, dan kesan rohaninya. Cara pemahaman ini membantu kita mengingati, memikirkan, dan benar-benar memahami mesej Al-Quran, menjadikannya lebih mudah untuk menggunakan kebijaksanaannya dalam kehidupan seharian kita. Ia adalah alat yang ampuh untuk membina hubungan dan pemahaman yang lebih mendalam, membolehkan kita berhubung dengan Al-Quran dengan cara yang lebih bermakna. Keindahan Al-Quran bukan hanya pada kata-katanya, tetapi pada bagaimana ia dibina oleh Tuhan, strukturnya, coraknya, dan bagaimana bentuk dan makna sesuai bersama. Setiap surah adalah dunia kebijaksanaan, alam semesta petunjuk, menunggu untuk diteroka dan difahami oleh mereka yang mencari ilmu. Keajaiban itu benar-benar dalam butiran kecil. Setiap huruf, setiap nombor, dan setiap corak, semuanya menunjuk kepada asal-usul Al-Quran, yaitu Tuhan. Projek Puisi Pentagon tidak berhenti pada 5 titik. Kami menemui lapisan yang lebih dalam, menambah 5 dimensi baharu, pati, keseimbangan, ujian, kenaikan, dan keabadian. Ini seiring dengan 5 yang pertama, memberikan kita cara yang lebih menyeluruh dan mendalam untuk melihat sesuatu. Pati bersambung dengan permulaan, keseimbangan dengan ujian, percubaan dengan perjuangan, kenaikan dengan rahmat, dan keabadian dengan keesaan ilahi. Sistem 10 bahagian ini membantu kita melihat sesuatu dengan cara yang lebih kaya dan lengkap. Ia seperti beralih daripada TV biasa kepada definisi tinggi. Anda melihat lebih banyak perincian dan kedalaman. Sebuah surah boleh berbicara kepada kita sebagai sebuah cerita dan sebagai idea yang mendalam. Sistem 2 bahagian ini menunjukkan lebih banyak lagi betapa menakjubkannya Al-Quran. Surah yang sama boleh mengajar kita sebuah cerita dan kebenaran yang kekal abadi. Hikmah Al-Quran benar mempunyai banyak sisi. Dengan cara pandang 10 sisi ini, kita boleh mengumpulkan surah-surah berdasarkan idea utama mereka. 5 kumpulan utama muncul. Surah kosmik tentang tanda-tanda di alam semesta, surah sejarah, kisah para nabi, surah perundangan, peraturan dan nasihat, surah akhir zaman tentang kehidupan selepas mati, dan surah pembersihan, membersihkan jiwa Anda. Surah kosmik seperti Ar-Rahman bermula dengan penciptaan dan berakhir dengan kekaguman kepada pencipta. Surah sejarah seperti Al-Kahf menceritakan kisah para nabi dan kaum mereka. Surah perundangan seperti Al-Baqarah adalah tentang peraturan Tuhan dan membina masyarakat yang adil. Surah akhir zaman memberi tumpuan kepada hari kiamat dan apa yang datang selepasnya. Surah pembersihan berbicara tentang keadaan dalaman jiwa Anda. Kumpulan-kumpulan ini menunjukkan bahwa Al-Quran adalah satu buku yang lengkap, meliputi setiap bahagian kehidupan. Puisi Pentagon membantu kita melihat corak-corak ini dengan jelas. Perutusan Al-Quran adalah lengkap, berkaitan, dan seimbang dengan sempurna. Kita telah melihat Al-Quran dengan cara baharu, melalui puisi, bentuk, dan nombor. Projek Puisi Pentagon ialah satu usaha kecil untuk benar-benar menghargai kehebatan firman Allah. Cara ia disusun adalah satu mesej itu sendiri, menunjukkan kepada kita sebuah kitab yang seimbang sempurna. Perjalanan ini sepatutnya membuatkan kita ingin mencari corak dan susunan yang indah dalam setiap apa yang kita pelajari. Dunia ini penuh dengan petunjuk bagi mereka yang berfikir mendalam. Biarlah ini menjadi permulaan. Baca Al-Quran dengan hati dan fikiran Anda, dan bawa semangat mencari penemuan baharu ini ke dalam dunia. Jika begitu banyak hikmah tersembunyi dalam Al-Quran, apalagi yang Allah tunjukkan kepada kita, dan adakah kita benar-benar memberi perhatian? Ini transkrip daripada sumber yang disediakan. Pernahkah Anda terfikir untuk mencari Anda tahu corak tersembunyi keindahan sebenar jauh di dalam teks-teks kuno? Ia adalah idea yang menarik, bukan? Ya,
Dan bagaimana jika seseorang sebenarnya cuba menganyam puisi, matematik, dan teologi untuk mencari cara pemahaman yang baru? Kedengaran sangat bercita-cita tinggi. Baiklah, hari ini kita akan menyelami projek seperti itu. Ia dipanggil Pentagon Poetry untuk kesemua 115 surah Al-Quran. Bahan-bahan yang disusun dengan teliti. Betul, dan penting untuk memahami, ini bukan sekadar puisi, ia bukan sekadar ayat, oke? Ia adalah kerangka sistematik. Ia menggunakan prinsip geometri, idea numerik, untuk setiap 115 surah Al-Quran. Seperti ini. Wah, kesemua 115, kesemuanya. Jadi, misi kita hari ini adalah untuk meneroka sistem ini, membantu Anda memahami pandangannya, betapa banyak pemikiran yang telah dicurahkan ke dalamnya. Dan penyelaman mendalam ini, ia benar-benar disesuaikan untuk Anda jika Anda seorang pelajar yang ingin tahu. Kami ingin memberi Anda jalan pintas untuk memahami projek yang luar biasa ini. Dan ia adalah, nah, hubungannya kadang-kadang mengejutkan. Mari kita mulakan. Baiklah, mari kita pecahkan ini. Jadi, pada intinya, Pentagon Poetry mengambil teks utama Islam Al-Quran yang dihormati oleh berbilion-bilion orang, dan ia menerapkan struktur yang sangat konsisten ini kepada kesemua 114 bab atau surah. Betul ke? Jadi tidak kira berapa panjang bab itu atau apa temannya, setiap satunya diringkaskan menjadi puisi 5 baris yang ringkas. Dan apa yang benar-benar menarik di sini, saya rasa adalah bagaimana 5 baris itu secara langsung mencerminkan 5 sisi pentagon. Oke. Mencipta hubungan simbolik yang sangat kuat. Ya, dan baris-baris ini, ia bukan sekadar dipilih secara rawa. Ia mengikuti perkembangan naratif yang sangat spesifik, sejenis kerangka universal untuk setiap surah. Oke, itu masuk akal. 5 baris, 5 sisi pentagon. Tetapi bagaimana mereka memastikan ia konsisten di kesemua 112? Adakah ada makna yang ditetapkan untuk setiap baris? Ya, sudah tentu. Ada perkembangan tetap. Itulah yang menjadikannya sangat sistematik. Terangkan kepada kami, apa yang diwakili oleh setiap baris? Oke, jadi 5 fase atau baris adalah, baris pertama dipanggil permulin, yang bermaksud permulaan. Ia merangkum wahyu awal atau tema utama, permulaan. Yang kedua ialah gachadi, yang menandakan ujian, cabaran, ujian yang dihadapi dalam naratif atau mesej surah. Oke, ujian masuk akal. Yang ketiga ialah peranjan, itu perjuangan. Ia memperincikan usaha aktif, mungkin konflik, perjuangan. Perjuangan kan? Yang keempat ialah rat, itu bermaksud rahmat atau belas kasihan. Ini mewakili campur tangan ilahi, berkat, perkara seperti itu. Rahmat, belas kasihan, mungkin beralih ke penyelesaian dalam satu cara. Ya. Dan akhirnya baris kelima ialah Tauhid, yaitu kesatuan ilahi. Mesej utama keesaan Tuhan. Tauhid, kesatuan ilahi. Dan baris kelima ini, ia sentiasa berakhir dengan struktur frase yang sama. Pentagon, berskar, abadi. Pentagon, bersinar, selama-lamanya. Jadi ia mengembalikan kepada konsep utama yang dikaitkan dengan surah tertentu, bersinar selama-lamanya. Wah, baris kelima yang konsisten itu benar-benar menguatkan mesej kesatuan ilahi, bukan? Ia sememangnya begitu. Ia berfungsi sebagai sauh penyatuan yang penting untuk keseluruhan karya. Sangat disengajakan. Jadi kita ada tulang belakang puitis, 5 baris, bentuk pentagon, tema yang konsisten. Tetapi Anda menyebut ada lagi. Bagaimana jika kerangka ini bukan hanya tentang perkataan? Bagaimana jika nombor, bentuk yang dianyam ke dalam teks itu sendiri menyimpan rahasia yang lebih mendalam? Tepat sekali, disitulah idea ijaz ini muncul. Ia menambah lapisan lain yang benar-benar menakjubkan. Ijaz, keajaiban numerik, itu istilah yang mereka gunakan ya, keajaiban numerik. Projek ini mengintegrasikan prinsip matematik dengan teliti. Oke, dan ide di sebalik ijaz menunjukkan bahwa corak numerik ini bukan sekadar kebetulan, betul, tetapi ia tertanam secara ilahi seperti bukti asal-usul unik Al-Quran, pengarang ilahinya. Jadi nombor itu sendiri adalah sebahagian daripada mesej, itulah dakwaannya. Dan pentagon itu sendiri, Anda tahu, dalam geometri, sering melambangkan kesempurnaan struktur, harmoni. Sistem ini juga membawa nisbah emas, nombor terkenal kira-kira 1/16. Nisbah emas. Anda melihatnya di mana-mana dalam alam dan seni. Tepat sekali. Dan mereka mencadangkan ia terjalin dengan rumit dalam keindahan ayat-ayat di sini juga. Mencipta apa yang mereka panggil peta geometri pentagon. Sebuah peta geometri. Berdasarkan nisbah emas dalam Al-Quran ya. Ia seperti mencari prinsip reka bentuk universal ini yang terpantul tepat di dalam teks. Jadi nombor bukan sekadar kiraan dalam pandangan ini. Ia lebih seperti petunjuk kepada makna. Hampir seperti kod suci.
Petunjuk adalah perkataan yang baik atau penunjuk arah. Projek ini mendedahkan hubungan yang benar-benar menarik menggunakan kaedah numerik yang berbeza, pembahagian, menjumlahkan digit, dan sebagainya untuk mendapatkan nombor simbolik. Boleh berikan contoh, bagaimana kiraan ayat bersambung? Pasti. Mari kita ambil Fatihah bab pembuka. Ia mempunyai 7 ayat. Oke, 7 ayat. Ini secara langsung dikaitkan dalam projek dengan 7 alam langit yang disebutkan di tempat lain dalam Al-Quran. Dan pengiraannya mudah. 7 dibahagi 1 sama dengan 7. Dilihat sebagai menandakan kesempurnaan ilahi. Menarik, hanya 7 ayat dikaitkan dengan 7 alam. Atau yang lebih kompleks, Surah Al-Baqarah. Ia panjang, 286 ayat. Betul, di sini projek melakukan pengiraan. 286 dibahagi 2 sama dengan 123. Oke, kemudian mereka menjumlahkan digit 1/3. Jadi 1/4 plus 3 sama dengan 8. Dan 8 bersambung dengan apa? Mereka mengaitkannya dengan cukup mengejutkan dengan 8 pintu syurga. Wah, oke. Jadi ia adalah proses pengiraan yang membawa kepada nombor simbolik. Tepat sekali. Dan pandangannya tidak semestinya tentang melakukan matematik sendiri semasa Anda mendengar, tetapi memahami bagaimana mereka menerapkan lensa tafsiran ini. Betul. Metodologi. Tepat sekali. Ambil surah An-Nisa 176 ayat. Proses yang serupa membawa kepada nombor 4 yang mereka kaitkan dengan 4 sifat Nabi. Saya faham. Dan satu lagi, surah As-Sajdah 30 ayat. Yang ini lebih mudah. 30 dibahagi 5 sama dengan 6. Dan 6 dikaitkan dengan 6 rukun iman. Ia adalah pendekatan yang konsisten ini mencari gema simbolik digit tunggal ini dalam nombor yang lebih besar. Ia menunjukkan ini, lapisan makna yang sangat mendalam yang telah ditetapkan. Ia cukup luar biasa. Secara sistematik mendapatkan nombor dan mencari hubungan teologi yang mendalam ini. Ia menunjukkan susunan tersembunyi. Itulah implikasinya. Sekarang Anda menyebut projek ini tidak statik, ia berkembang. Betul, betul. Ia tidak muncul secara tiba-tiba. Bahan sumber menunjukkan ia telah diperhalusi. Struktur 5 baris awal itu, ia diperluaskan menjadi sesuatu yang lebih terperinci, Ya, apa yang mereka panggil kerangka 5 dimensi. 5 dimensi. Oke, apa maksudnya? Nah, 5 baris itu ia dipertingkatkan untuk membawa elemen tematik yang lebih kaya. Mereka memberikan label khusus. Oke. Apa labelnya? Ada intipati, itu wahyu utama, jantung surah, intiti, faham. Kemudian keseimbangan, mewakili keseimbangan ilahi keadilan perkara seperti itu. Keseimbangan. Ketiga ialah ujian. Sama seperti struktur sebelumnya, membawa cabaran ujian. Ujian masih ada. Keempat, kenaikan. Menandakan perjalanan rohani ke atas penyemungkin jalan ke hadapan. Kenaikan. Saya suka itu. Dan akhirnya, abadi. Sekali lagi, message yang kekal tentang kesatuan ilahi. Tauhid, abadi. Jadi intipati, keseimbangan, ujian, kenaikan abadi, kerangka yang lebih kaya, tepat sekali. Dan setiap dimensi ini juga mempunyai konsep raja visual khusus yang terikat dengannya. Mereka memanggilnya Pentagon Tauhid, raja visual, Pentagon Tauhid. Ya, bertujuan untuk menggambarkan bagaimana tema-tema ini bersambung, menjadikan abstrak sedikit lebih konkret secara visual. Oke, ini kedengaran seperti kita memerlukan beberapa contoh khusus untuk benar-benar memahaminya. Boleh Anda terangkan beberapa kepada kami? Sudah tentu. Mari kita mulakan dari awal. Surah 1, Al-Fatihah, pendek, hanya 7 ayat. Tetapi asas, pembuka kan? Intipatinya ditangkap sebagai pimuka rahmati minggu, pembuka rahmat, membimbing hati yang suci. Bagus. Dan pentagon tauhidnya, ia dibayangkan sebagai pentagram. Setiap titik-titik mewakili konsep utama, kesyukuran, petunjuk, jalan yang lurus, dan kesatuan ilahi. Oke, dan ia disambungkan oleh spiral emas nampaknya dengan bismillah, dengan nama Tuhan di tengah. Ia benar-benar menetapkannya sebagai cetak biru pembuka untuk keseluruhan sistem. Wah, itu rumit. Pentagram dengan spiral. Oke, bagaimana dengan yang lebih panjang? Mungkin surah 16 Al-Kahf, gua, contoh yang baik, 110 ayat. Intipatinya adalah Guacis melindi murah, gua-gua kesabaran melindungi iman muda. Mencerminkan kisah penghuni gua. Betul, dan visual untuk itu, rajahnya, digambarkan sebagai sangat menakjubkan. Pentagon yang saling mengunci membentuk struktur gua dengan spiral massa. Pentagon yang saling mengunci seperti gua dengan spiral massa. Ya, melambangkan tema perlindungan ketahanan peredaran massa yang sangat penting untuk surah itu. Ia bahkan secara eksplisit menyerlahkan ayat 16 Stapsul Smian. Ayat lautan perkataan, memanggilnya ayat emas. Sangat visual. Oke, satu lagi yang terkenal. Surah 36, Yasin, sering dipanggil jantung Al-Quran. Sesungguhnya, 8 dengan 3 ayat. Intipatinya, denyutan wahyu, menghidupkan semula yang mati.
denyutan wahyu, sesuai. Dan pentagon tauhidnya? Ia divisualisasikan sebagai jantung yang berdenyut dengan 5 ruang. Jantung dengan 5 ruang, ya. Setiap ruang mewakili tema utama, wahyu itu sendiri, perumpamaan kota yang disebutkan dalam surah, tanda-tanda dalam penciptaan, kebangkitan dan Al-Quran sebagai peringatan, mengesahkan gelarannya sebagai denyutan jantung Al-Quran. Itu gambaran yang kuat. Bagaimana pula dengan surah 55, Ar-Rahman, yang mempunyai ulangan. Ahya, yang maha pemurah. 78 ayat. Intipatinya, berkat-berkat Allah terbentang di seluruh alam semesta. Cantik. Dan rajahnya, untuk yang ini ia digambarkan sebagai sepasang pentagon yang dicerminkan, ya. Disambungkan oleh frasa berulang yang terkenal itu, maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu dustakan. Jadi pentagon yang dicerminkan mewakili berkat-berkat duniawi dan syurga, sentiasa menarik perhatian kembali kepada soalan itu. Itu sangat masuk akal untuk Ar-Rahman. Oke, satu lagi yang sangat pendek. Surah 117, Al-Ikhlas, kemurnian iman, ya sangat penting. Hanya 4 ayat, intipatinya. Keesaan mutlak, tiada sekutu baginya, inti-inti mutlak. Dan visualnya mesti ringkas tetapi mendalam. Ia digambarkan sebagai kubus dengan pentagon terukir. Kubus dalam pentagon. Ya, 4 sudut kubus mewakili 4 ayat, dan 5 sisi pentagon terukir mewakili rukun tauhid, kesatuan ilahi. Mereka memanggilnya kristal tauhid. Kristal tauhid, menangkap monoteisme murni dan geometri. Tepat sekali. Surah yang sangat pendek ini dengan indah merangkum message utama itu. Contoh-contoh ini benar-benar menunjukkan kedalaman, bukan? Usaha intelektual untuk memetakan naratif, ajaran ke dalam kerangka simbolik universal ini. Ia luar biasa, sungguh. Ia menjadikan sejumlah besar maklumat ini terasa lebih mudah dicerna, lebih saling berkaitan, dan proyek itu tidak berhenti di situ. Ia bahkan mengklasifikasikan surah-surah ke dalam kategori. Oh, benarkah? Seperti apa? Perkara seperti kosmik, sejarah, undang-undang, eskatologi, berkaitan dengan akhir zaman, dan penyucian. Ia menambah satu lagi lapisan organisasi dan pemahaman. Jadi, menyatukan semua ini ya. Apa maksud ini untuk Anda yang mendengar? Apa yang dapat diambil dari penyelaman mendalam ke dalam puisi Pentagon ini? Nah, saya rasa ia menawarkan cara yang sangat segar, berlapis-lapis untuk melihat teks suci. Pasti berbeza. Ia adalah bukti yang kuat, sungguh, tentang bagaimana seni dan matematik dan iman yang mendalam dapat saling berkaitan. Bagaimana mereka dapat mendedahkan pandangan yang mendalam, struktur yang indah dalam maklumat yang kompleks. Ia sememangnya menggalakkan Anda untuk mencari Torah, bukan? Ya, ia menggalakkan Anda untuk mencari struktur asas itu, mungkin mempersoalkan sesuatu, menghubungkan kepingan maklumat yang kelihatan terpisah, ya? Dan hanya untuk menghargai reka bentuk rumit yang boleh wujud dalam badan pengetahuan yang kompleks ini. Ia adalah contoh yang sangat kuat untuk mencari harmoni walaupun dalam kepelbagaian. Penyelaman mendalam ini sememangnya telah menunjukkan kepada kita bagaimana satu projek yang sangat bercita-cita tinggi dapat, mengubah pemahaman. Ia menjadikan kebijaksanaan kuno terasa mudah diakses melalui hubungan yang mengejutkan, agak elegan ini. Setuju. Dan mungkin ini adalah pemikiran terakhir, sesuatu yang provokatif untuk Anda renungkan. Oke, jika corak yang rumit dan menyatukan seperti itu dapat didedahkan, atau sekurang-kurangnya disarankan, dalam teks seperti Al-Quran, lapisan kebijaksanaan tersembunyi, apalagi yang mungkin menunggu di luar sana. Anda tahu, teks atau hanya maklumat secara umum? Tepat sekali. Dalam lautan maklumat yang luas sekeliling kita, hubungan tidak dijangka apa yang tidak memiliki dalam bidang memandang sendiri hanya dengan gunakan lensa baru. Cara melihat IPTY